بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jamaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini 17 hari bulan safar 1446 betul 17 hari bulan ini bersamaan dengan 22 hari bulan 8 22 8 20 24 ha, 22 8 20 24 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab mengenali hakikat asyaitanir as rajim mengenali hakikat syaitan yang rajim ni dalam buku kita ni ha, buku hakikat syaitan ni sangat berbahaya sebab apa dia berbahaya sebab bila kata syaitan dia gedebeh lalu syaitan ni gedebeh tak gedebeh eh? pasal apa dia gedebeh pasal apa dia gedebeh sebab kita menakut kalau kita berani lawa dia dia tak dia tak ada kuat mana dalil syaitan tak kuat? Nah, tanya tanda. Ayat Quran Allah Taala kata inna kaidas syaitan kana dhaifa. Inna kaidas syaitan kana dhaifa. Tipu daya syaitan tu lemah. Tapi kalau lemah tak lemah pun kalau kita lemah pada dia lagi malah ibadat, malah solat, malah zikir maka dia akan jadi kuat. Mana syaitan yang kuat ni dengan sebab orang? Mana bila orang tu lemah, syaitan kuat kalau kita kuat dia lemah ingat malam dah kalau kita kuat syaitan lemah kalau kita lemah dia kuat ha, jadi itu itu dia katakan bahawa syaitan tu dia tidak kuat dia lemah tapi kalau kita lemah dia kuat ha, sebab itulah kita kena kuat mantapkan iman kita kuatkan akidah kita supaya syaitan tidak dapat menguasai kita Biiznillahizza wajalla dengan izin Allah dengan kuasa Allah kalau tidak syaitan tetap akan menguasai manusia-manusia yang tidak kuat dia punya uh, apa ni keimanan dia kepada Allah azza Jadi para pelajar sekalian buka kita punya kitab muka surat eh uh, uh, maaf muka surat 60 Muka surat 60 bab 7. Ha, lepas habis bab 7 baru kita pergi bab 8 insya-Allah. Tajuk dia hubungan dengan ni. Hubungan uh, syaitan dengan anak Adam adalah hubungan penyesatan. Dia bukan saya kita. Dia nak berkawan dengan kita untuk apa? La uwiyannahum ajma'in untuk dia sesakkan kita, untuk dia pesungkan kita sebagaimana yang telah kita belajar dalam siri yang lepas ada lima kali sumpah syaitan ha, tengok tengok dalam muka surat 950 perjanjian bahaya antara Allah dengan dan iblis dalam masalah nak menyesatkan anak Adam syaitan telah bersumpah lima kali tengok di tempat dalam ayat ini la ajmain aku akan binasakan mereka aku akan pesongkan mereka anak Adam ni semua sekali kita kata nasallahu alafwa walafiah kita minta Allah Taala selamatkan kita daripada gangguan ataupun kacauan syaitan. Baik kita sambung uh, perbincangan kita pada kali ini. Tengok muka surat 60. Hubungan syaitan dengan anak Adam. Hubungan syaitan dengan anak Adam adalah hubungan penyesatan dan permusuhan. Mutasa saya berkawan dengan dia. Ni ada setengah orang yang nak kawan dengan syaitan. Ni ada bila kita mengajar buku syaitan ni ada orang whatsapp dia kata ustaz boleh tak bagi doa-doa ke bacaan apa dia nak tengok syaitan eh ada juga manusia lah gitu ada di kalangan awal kita nak tengok syaitan kalau syaitan kepala hitam mudah tengok tengok hodok dengan anak korang kalau eh? tak segi maya syaitan lah tu mudah eh? tak pakai tangan kiri ha sudah saya bahaya tak bahaya ha, itu, itu dia panggil syaitanul ins syaitan manusia atau ah, mudah nampak. Kalau payah nampaknya saya jin Ha ah, ni tak nampak. Dan alhamdulillah kita tak nampak. Kalau nampak boleh pergi masjid ah. Ya? dia tunggu kau jalan nak gimana? Kha nyebok taring dia tu, lari <tuhilah>, balik dia tu. Nah. Nasib baiklah Tuhan tak bagi nampak syaitan. Kalau tak nampak syaitan ni tak pergi masjid juga. Ke mana ba? Menurut sunnatullah Pelajar-pelajar ha, kena ada pensil Tulis Sunnatullah mana ketetapan Allah Ta'ala buat Syaitan tetap derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kan? itu diutuskan untuk mewaswas. Ha tengok, tulis saja Abi tu, mudah nak baca muswas mewaswas dan memfitnahkan setiap orang. Kijo syaitan. Kalau kalau syaitan tak buat kijo waswas orang, itu bukan syaitan nama dia ha, itu nama dia jin yang baik jin yang juru kalau kata jin juru dan memfitnahkan setiap orang terutama orang yang diberi ajaran Al-Quran dan Sunnah orang yang tak ikut Sunnah yang buat benda pelik-pelik dengan benda yang karut maruk dia Islam tapi dia tidak ikut sunnah itu lebih senang untuk syaitan nak tipu mudah bagi ajaran pelik-pelik zikir apa ni sampai tercabut kepala cabut ke serban ya melompat nak selawat kena melompat itu, itu itu, dia termintalah ubi syaitan jadi orang yang berpegang dengan sunnah ini yang syaitan nak attack sangat hati-hati kita syaitan sering membantu orang-orang kafir dan munafik dalam usaha jahat mereka terhadap orang-orang Islam ha, kita dua dalam minggu ni dua tiga siri tafsir kita surah An-Nisa iaitulah tentang munafiqin na'udzubillah Allahumma tahir kulubana minan nifak Ya Allah bersihkan hati kami ini dari sifat munafik baik di mana pusat pengurusan iblis ah dengar ni pelajar dia panggil pusat pentadbiran dia kalau negara kita tahu ada pusat pentadbiran nah di Malaysia dulu Kuala Lumpur sekarang Putrajaya kalau di negara-negara semua negara ada pusat pentadbiran tapi pusat pengurusan iblis bermana di mana ha, hari ini kita tahu tengok kita kita sedut cari dalam google lah cari dalam kitab cara syaitan memusuhi manusia adalah melalui pusat rancangan jahatnya secara tersusun di bawah pimpinan iblis dan tentera-tenteranya takut bunyi tak di bawah pimpinan iblis dengan bala tenteranya na'udzubillah Allahumma inna na'udzubika min iblis minas rajim mereka selalu menyerang masuk ke dalam daging darah dan tempat kediaman manusia syaitan dia nak suka nak masuk ke rumah orang bila kita balik rumah kita tak baca bismillah masuk tak bagi salam dia pun masuk sekali menumpang tidur katanya ha, mabit Sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh imam muslim hadis sahih inna iblisa yada'u arshahu alal ma summa yab'asu sarayahu fa'adnahum minhu manzilatan a'zamuhum fitnah Allahu Akbar ila akhiril hadis tengok terjemahan untuk ringkaskan masa kita ambil terjemahan maksudnya sesungguhnya iblis menjadikan pusat pentadbirannya di atas air laut ah ha, bahaya ni nah kalau kita pergi ke pantai-pantai pagi-pagi jangan hidup main air lagi baca zikir pagi dulu sebab syaitan bermusyawarah dia di atas laut ah ha, duk main patah pokok dia kopos itu kalau tengah hari syaitan lain pula muncul Syaitan apa? Syaitan miskin. Tahu miskin. Ha. Ana pergi ke di lawatan ke apa ni? Ke sebuah negeri lah malah sebut negara. Hak -ha, guide tu kata ustaz nak pergi tengok orang miskin. Kata kita mari nak bantu orang nak pergi pak miskin. Dak, tu miskin tak ada duit, ni miskin lain. Dia pun kena kereta. Buat pergi tepi laut. Ha tu tengok dia tu orang miskin, tak ada baju. Baju tak pakai, pakai luar ada ya ada. Ha <laughs> itu tu, tu, orang. tu orang miskin dia. Eh hey, kata kau kon alhai tak nak tengok. <laughs> mana, mana orang miskin, hotline pula ni. Syaitan lain pula muncul. Selepas daripada syaitan besar duduk di mana? Duduk di tengah laut ni. Ya main. setel tepi laut dia panggil. Hantu air. Ha kena hantu air. Tu hantu air tu. Jadi uh, syaitan dia, dia dia duduk di atas laut, di atas air laut, kamu dia dia panggil arahkan uh, tentera dia. Ha dia kata, kamu dia, dia menghantarkan anak buahnya dari syaitan jin uh, menyerang sasaran di merata tempat dan pihak. Kumpulan ni pergi sebelah ni. Hak ni pergi sini. Ya ni dia, dia pun dia bagi zon. Berapa zon berapa zon tengok buah syaitanlah bagi. Mu hijau. Kemudian setiap setan mesti bawa balik hasil godaan fitnah yang dia capai pada pagi tu. Ha, tengok. Oh, setan pun pergi? Maka yang paling rendah pangkat peringkat yang paling rendah pangkat di private ya. Di kalangan mereka di sisinya adalah yang paling bahaya fitnahnya. Allahu akbar. Dia kata apa? Fa'arnahum <tuk> <Dia> minum manzilatan a'zamuhum fitnah. Kau ni hak raja buat kerja ni. Kau pergi duduk cari cari orang nak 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 ni nak pesongkan orang, nak kena orang. Di mana sewaktu anak buahnya mengemukakan laporan kerja masing-masing salah seekor jin itu berkata bila bila tamat ada waktu menyerang orang pergi goda orang dia balik bila balik Kumpulan ni bagi laporan Mu Apa kau dapat ah. Dia kata Fa'al tu kaza wa kaza. Dia sebutlah Aku dah buat gini gini Aku pergi dekat ni pasar pagi Ada orang bertumbuk sana Sebab berebut tempat nak jual Contoh lagi dia kata Dia ni kata aku pergi sini ber -ber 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 Berlakulah maki-maki di antara orang ni Baloh hmm. Boh kata apa Masa nak dia kata Kamu belum buat apa-apa yang berkesan Ia ni iblis Bos iblis Tidak berpuas hati dengan kerjanya Yang tidak jelas hasilnya Gak apa dia hasil Sekarang dah baluh ke Kelai hm, Tak ada dia tak duduk tepimu Mana tak ada anugerah Tak dapat pangkat pingat tak dapat Ah Bahaya sekali Ia berkata Lalu seekor jin yang lain pula masuk Mengadapnya seraya berkata Ah, oh, mai mari hak hak lain pula jin lain pula. Oh, dia kata apa? Mata raktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina imraatihi. Aku tipu anak Adam. Aku goda dia. Aku kacau dia. Dan aku tidak tinggal tinggal, tinggal mereka, maknanya aku ikut dia, hari-hari ikut sehingga aku berjaya melakukan perpisahan perceraian antara suami dengan isteri. Masya-Allah tabarakallah. Ani saya tayang hari ni. Dia kata aku hari ni berjaya dah projek aku. Dia buat-buat satu apa ni benda suami isteri dia bercerai hari ni. Balah. Oh. Boh kata apa? Qala fayudnihi minhu. Mari sini duduk sebelah aku ni. Ha, boh dia happy. Lalu ia mendapat keredaan dari iblis. Ia masuk mendekati Iblis Lalu Iblis berkata Ni'ma anta Yakni oh, Inilah yang betul dan buat kerja betul Kamu uh, beginilah yang aku mahu ha, Maknanya Hijau syaitan ni Nak memisahkan antara suami isteri Bagi dia boleh pisah suami isteri ni Suatu kejayaan yang sangat besar Sebab tu kita tengok hari ni Hati-hati ni Orang muda orang tua Orang apa ni Orang apa saja Yang pentingnya Syaitan dia cuba nak kacau orang Sampai boleh memisahkan suami isteri Orang ni contohlah tak. Dia tak ada bini tak, tak ada isteri Bini dia mati ke apa benda Sakit Patut dia pergi carilah Ibu-ibu tunggal orang lain Ataupun orang-orang yang tak ada suami tu tak, Dia pergi kacau bini orang dia duduk ngorak ni bini orang. Hmm, hmm, hmm. kalau tak ada suami, aku nak no, lah boleh lah jaga aku. Eh, bini ni pun gila-gila melompat minta cerai dengan suami. Anu, ha, syaitan telah berjaya. Jahat tak jahat syaitan ni? Dia suka menang dia kacau bini orang. Supaya bercerai dia tu, boleh ke si jantan yang yang gila ke bini orang. Kan. Padahal ada lagi orang perempuan lain tak ada kena mengenang bini orang, kenapa tak pergi cari dia tu? Tak, dia nak, nak pisahkan orang macam-macam lah sekarang ni berlaku baru ni anda baca dalam laporan laporan sok khabar sok tu boleh cari di di apa ni di Facebook boleh cari Facebook kita ada cari dia kata di antara penyakit yang berlaku perceraian suami isteri ni reunion raja dengar nama reunion jumpa balik kawan-kawan lama ha, jenis. contohnya orang ni 30 tahun lepas dia sekolah sama di sebuah sekolah rendah, sekolah menengah ke, sekolah universiti ke apa benda, buatlah majlis makan malam jumpa kawan lama. Ha, bila jumpa kawan lama tanya, mengaji ke mana dulu, gini-gini akhir kali bertukar-tukar nombor telefon semula, update balik maklumat lama. Hmm, hmm, dia kata bini dia kata, suami dia balik malam tu lain macam. Telefon dia sekali dia tak tak atas meja gitu. Malam ni dah kunci ada ha, mula dah mula berlaku perubahan sebab jumpa ni saya kerja syaitan kerja syaitan tak salah reunion tu yang salahnya cara pengisian ha, ingat malik awal ni bahaya dia punya permainan-permainan syaitan yang penting nak pisahkan ada budak kahwin malik-malik keluarga setuju semua setuju sudah kahwin ai jahat jatah hidup saya dengan dia di kerja sekali bagi tahu aku nak kawak pula gila tambak mek ni Nah, cerah akhirnya. Nah, Gitulah dunia ni. Bala bala pustaka dunianya mari di mana? Mari di suasana yang tidak baik ini. Nauzubillah minal khuzlan. Kita minta perlindungan Allah Taala daripada digoda oleh syaitan. Hazal hadis rawah Muslim. Mana kita tahu lah pusat pengurusan iblis duk mana? Di atas air. Ah, atas laut. Itu itu hadis Nabi, hadis sahih dalam Muslim. Baik. Tempat syaitan bergiat. Ah, tadi pusat dia dia hantar orang. Dia dia mesyuarat. Ni pusat aktiviti dia di mana? Tulis, pusat aktiviti syaitan. Ile ke terjemah ayat tu? Nah, nampak macam baru kita nampak pusat aktiviti syaitan. Dengarlah firman Allah Taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul nas, birabbinnas malikinnas Ilahil Nas, min shirr al khannas, al <tong> Ladi fi suduril Nas, min al Nas. Katakanlah wahai Muhammad, <tong> tak bunyi ni. Ni, <tong> Kau nak selawat ni? Kuana apa? Konon sungguh bangun cacat ya bangun nak selawat. Bila bersebut yang nama nabi. Nabi dalam hari Nabi al-bakhil manzukirtu indahu fal yusalli alayhi. O manusia bakhil bila sebut nama aku tak selawat. Tu orang bakhil nama dia. Ah bakhil kau bagi, kau bagi tak bagi bagi orang minta tu bakhil duit. Ni bakhil eh bakhil amalan. Ah tengok ni. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasal sedut tepik ah, ya. baca pelah pelah lah. Ha? Aku minta berlindung dengan Tuhan pencipta manusia. Tuhan yang selaku raja kepada manusia Tuhan yang selaku sembahan manusia Dari kepada kejahatan yang bernama Al-Waswasil Khannas nah, Ini kita nak kenal ni Spesies syaitan ni Yang paling berat ni Nama dia Al-Waswasil Khannas Ia ni Yang sering mewaswaskan manusia Apabila ia lalaikan Allah Lalai daripada Allah Ta'ala Mu yang ingat ke Tuhan Dan mengelok daripadanya apabila ia mengingati Allah Ta'ala dia eh, gini, bila kita ingat Tuhan Syaitan tu lari bila kita lupa, hup, dia mari duduk sini. Nah, itu dia panggil al, al khannas Khannas ni syaitan on off dia panggil dia Muntajimah Pak Pelayu ni on off Maknanya bila kita lupa Tuhan dia mari Bila kita ingat dia lari ha, nah, Dengar ni eh? Khannas Jangan pun nama anak Khannas ni Nama jin Nama syaitan yang ceklan celup ni mari ni Ha, sekejap ada sekejap tak ada. Hmm. Baik. Itulah kedudukan syaitan lemah. Eh, uh, yang selalu mewaswaskan manusia dari dalam dadanya yang mana syaitan itu terdiri daripada jenis jin dan manusia. Ah, ha, dua-dua. Manusia pun kuat juga syaitan manusia ni. Kuat tak kuat? Eh? Sapa jin apa ni kenal dok ke jenis syaitan manusia lagu mana ha kau malas maya kau dok mengena kau orang tu syaitan manusia nama dia ha, syaitan jin kita tak nampak kalau nampak kita takut walaupun tak nampak kena takut kena berlindung minta perlindungan Allah Taala Tuhan yang lindung kita eh, bahaya sekali baiklah Itulah kedudukan syaitan dalam tubuh badan manusia yang selaku anak Adam. Ha, jadi syaitan dia boleh masuk dalam tubuh kita. Nama dia al waswasil khannas. Syaitan tersebut nama dia al waswasil khannas, iaitu yang sering memwaswaskan atau membisik-bisikkan dalam dada manusia. Jadi nama dia waswas membisik sewaktu manusia lalai daripada Allah Taala manakala al khannas iaitu yang mengelok daripada usaha waswas -was secara mengundur sedikit apabila seorang itu ingat kepada Allah taala nah, tetapi dia tetap bersedia menunggu peluang untuk terus menerus mewaswas seorang itu di saat kelalaiannya Jadi, bila kita lupa sob dia mari kita kuat zikir dia lari lari pun tak ada jauh dia duduk penuh pokok-pokok ha, zikir tu Geng dia mari mana bang? Zikir. Tok ayuh duduk zikir. Tunggu kejap lagi pergi balik. Ha. Nah. Waktu itulah kalau kita berzikir kena banyak zikir. Jangan duduk zikir sekejap-kejap setan mari. Amatlah ngeri bagi orang yang sedar dengan hakikat syaitan Takut kita. Bukanlah setakat itu, bahkan syaitan itu sering berlari lompat dalam badan anak-anak Adam menerusi tali larian darahnya jadi tempat syaitan duduk lari dari tubuh kita ni dalam saluran darah dia main kot tu sebagaimana sebeda Nabi SAW inna syaitana yajri fi dibni adam majradam maksudnya sebeda Nabi SAW sesungguhnya syaitan itu berlari dalam diri anak Adam merusi orang-orang darah nah, jadi saya tak main ikut dalam dalam orang darah kita ni tak terasa kau tak suruh gak gak ni eh, dalam tak rasa eh ya kau tak rasa baru nak rasa datang masjid tak ada setannya nanti balik ha. Eh. Nah, ha. jadi pasal tu lah masa kita gurau ngenak orang tu dia tak berasa kan eh? saya setan lagi tu ya weh ya Syaitan ni alam lain tak usah duduk mikir lama. Dia alam alam dia tapi dia boleh masuk dalam dalam dak saluran darah manusia. Nabi sebut ni. Tengok hadis ni rawahul Bukhari. Ada dalam Bukhari. Dalam hadis lain tapi hadis ni uh, sanak sanad dia lemah. Ru ya, nah, gitu leh. Kalau hadis lemah kita kata ru, diriwayatkan. Diriwayatkan bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda inna syaitana wadi'un khatmahu ala qalbi bani adam fa iza zakarallaha khanasa wa iza nasiyallaha altaqama qalbuhu maksudnya sungguhnya syaitan meletakkan pucung mulutnya belalai dia syaitan ada belalai rupanya dia gitu tok di atas hati kita ke atas buah hati anak adam Maka sekiranya ia ingatkan Allah Syaitan apa kita ingat Allah Ia undur sementara Khanas lari Menunggu Dan apabila ia lupakan Allah Syaitan terus eh, Mengepakkan buah hati anak Adam itu ha, Jadi bila bila lupa syaitan mari Kosek balik Duk ngoyak, kosek, nak buat maksiat Lupa pada Allah SWT Nah, hadis ini dalam disebut dalam at-tarikh Bisa tarhib bi Ada kat nota bawah kaki bawah tu hadis ada doa yang sanad dia lemah. Baik, kita tahu dah. Pusat eh, apa ni pentadbiran dia di mana? Atas laut. Pusat tempat aktiviti dia di mana? Dalam hati, dalam darah manusia ni tempat dia berjalan lagi mari. Ingat malik lah maka tengok muka surah 64 jadikanlah syaitan itu sebagai musuh kita kena jadikan syaitan sebagai apa sebagai musuh jangan buat kawan buat musuh selain itu ketahuilah bahawa kedudukan syaitan dalam tubuh badan anak adam adalah selaku musuh dia dok mari dalam tubuh kita tapi dia musuh kita Nah, ini bukan musuh dalam selimut, dia panggil musuh dalam darah. Musuh dalam dalam darah kita ni. Bahaya ni. Nah, musuh dalam selimut kita boleh ambak gitu ya. Nah. Dengarlah firman Allah Taala Inna <Sessizuk> kana lil insani mubina Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata kepada manusia kalau kita tak tak tahu lagi, tak sedar lagi, maknanya kita kita alpa, kita lara, habislah kita jadi masuk dalam perangkat syaitan. Dengan itu Allah memerintahkan hamba-Nya supaya memusuhi syaitan dengan sekuat-kuatnya. Ayat tadi surah Al-Isra ayat 53. Ayat yang kedua ni surah Fatir ayat 6. Innas syaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwan. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Maksudnya sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Allah Taala ulang banyak kali dalam Quran, innasyaitana lakum aduww. Syaitan itu musuh, jangan buat kawan Kita nak bersaing dengan syaitan, buat apa? Maka lah kamu jadikannya sebagai musuh Kerana sesungguhnya ia selalu menyeru Mengajak kawan-kawan yang ikutnya Supaya mereka itu menjadi penghuni neraka sa'id Yang apinya bernyala-nyala ha, nah, Jadi syaitan ini tujuan dia nya Nak ramaikan kawan dia tak mau duduk Pupuk dia dalam neraka Nak ajak manusia masuk sekali dengan dia Siapa nak ikut syaitan Lawanlah Tuhan Lawanlah Tuhan Allahu Akbar Terutama kepada yang sering Derhaka kepada Allah Ta'ala Siapa dia derhaka, dia sekali dengan syaitan Wa may yash'an zikr ar-rahmanu qaydh lahu shaytan fa huwa lahu qarin Dan sesiapa yang berpaling dari peringatan ar-rahman Al yakni al-Quran nasaya kami yakni Allah mengutuskan syaitan kepadanya yakni menyerahkan dirinya kepada cengkaman syaitan maka syaitan itulah menjadi teman rapat kepadanya yang sering mengontrolkan hidupnya kepada jalan kejahatan na'udzubillahi min zalik jadi bila bila orang ini lupa pada Allah Ta'ala apa jadi? syaitan pun menguasai dia pemikiran dia dipikir oleh syaitan tindak tanduk dia ikut syaitan jadi banyaklah benda karut dia buat Allahu Akbar hmm. itulah hakikat yang sering dilupai oleh sebahagian ramai dari hamba Allah Walaupun dia Muslim atau orang mukmin, tapi kita lupa dengan godaan syaitan. Ingatlah bahawa bagi setiap orang itu ada syaitannya yang tak dapat dielakkan. Nah, jadi syaitan setiap orang ada karin, ada member dia. Sehingga para nabi sekalipun mereka juga mempunyai syaitan yang duduk dekat dia. Nah, nabi ada. Firman Allah Taala, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا سوره الانعام ساتر وبلاس سوره ملا ملا ومن يأشوا عن ذكر الرحمن سوره الزخرف هي Baik. Surah Al-An'am 112 tadi maksudnya dan demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh dari syaitan-syaitan manusia dan jin. Dua-dua ada musuh. Ada jin, ada manusia, musuh dia. Sebahagian dari mereka membisik-bisik kepada sebahagian yang lain dengan kata-kata dusta dan tipu daya dan tipuan yang menarik lagi menawan hati. Ni mainan syaitan ni bijaklah. Dia panggil orang kita boleh jadi terpedaya, jadi terpengaruh dengan dia. Ikutlah kita jejak langkah syaitan. na'udzubillah Kita minta berlindung kepada Allah Taala. Kenyataan ayat-ayat di atas telah diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya Di mana hadis ini hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Tengok Nabi kata Ma kum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu jin Maksudnya Wahai sahabat-sahabatku Nabi cerita pada sahabat dia lah masa tu Tidaklah dari kalangan kamu seorang pun Dari kalangan anak Adam Melainkan dikirim kepadanya teman tetapnya dari syaitan Dia panggil Qarin Qarin ni member rapat Teman tetap Mana syaitan ni duduk sekali dengan kita yang berjenis jin. Eh Tak aku apa? Tak suruh takut syaitan duduk sekali. Dia ada, kamu tak nampak kalau nampak ah penat. Nah. Qari ni ada dengan kita. Kita gimana pun dia ikut. Nah, ini nah, ni Sebab tu bila bila orang nak pergi cari tok bomo ke, nak pergi tilik nasi ke apa benda, eh? Okay. Korin hok orang tu, dia akan hantar WhatsApp ke Korin untuk bomo. Ah ha, tak tahulah nak jangan tanya dia pakai Selcom ke apa benda. Yang penting dia guna WhatsApp. Dia tahu, eh geng. Maci ni hok mari ni kereta warna sekian, pakai baju sekian, penyakit dia sekian. Dia bagi tahu awal lagi. Korin ni bagi tahu ke geng dia. Geng dia bagi tahu ke tok bomo. Bila pasal tu lah bila orang mari nak bomo, tu bomo tu mari tengok. Hmm, lama dah kau sakit dalam kepala tu. Dia boleh bagi tahu. Ish. Hebat tu bomo ni. Belum tu kereta okay ni tahu dah. Ha, dia apa? Dia mula fanatik untuk bomo. Dia percaya Nabi kata apa adalah hadis? Nabi kata yasduqu marratan wa yakzibu mi'ah. Jin syaitan ni sekali dia betul, 100 kali lagi semuanya bohong belakang. Ha, tapi oleh kerana makcik tadi terperangkap dah dengan dengan apa ni percaya dah dengan dengan kebijak Tok Bomo tu hebat ha, dia percaya lepas tu Tok Bomo bagi tahu siapa dia buat dia sakit ni dia tuduh orang tu tuduh orang ni ha, banyaklah akan timbul fitnah di kalangan masyarakat dengan sebab tadi ha, ingat boleh ni kari ni kerja kali ni dia, dia tahu maklumat dia bagi sahab kalu Wa iyyaka ya Rasulullah. Sahabat-sahabat tanya. Dengan tuan sendiri pun ada juga jin qarin wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ada juga. Eh Nabi kata qala wa iyaya. Aku pun ada juga. Ni ada second Illa anna Allah a'anani alaihi fa aslam. Fala ya'muruni illa bi khair. Nabi kata apa Ada Ya Aku pun dikirim juga Akan tetapi sesungguhnya Allah menolong aku ke atasnya Maka selamatlah aku daripadanya Dia kata aslam Tengok ni pelajar Aslam Maknanya aku selamat daripada gangguan Qarin Satu Ada riwayat ada Ada ulama tafsir kata aslama, Bermakna Qarin itu masih Islam Jadi muslim dia Qarin Muslim jadi juh lah orang Muslim ni hmm. Fala illa bi khair Maka ia tidak memerintahkan daku Melainkan dengan perkara yang baik sahaja Jadi Kalaulah Qari kalau tadi tak Islam pun Dia tak akan suruh nak Tak akan beritahu Nabi benda-benda yang karut-karut Dia tahu Nabi kuat Dia lemah ataupun fa aslama bi mana ai qarin masuk Islam lagi selamat ini wallahu alam hadal hadis rawahu muslim dan pada satu riwayat yang lain anna aisyata <tik> zaujan nabi sallallahu alaihi wasallam haddatsathu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja min indaha lailan ha dengar cerita sikit Adik ini panjang kita ambil orang Melayu eh terjemahan dia. Maksudnya bahawa sesungguhnya Sayyidah Aisyah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu an Aisyah wa an Abiha wa an jami'is sahabah menceritakan kepada anak saudaranya Urwah bin Az-Zubair. Ha tulis belajar Urwah ibn Zubair anak kepada kakak dia Asma kakak Aisyah nama apa nama apa Asma Asma kahwin dengan Zubair jadi Urwah Urwah ni anak saudara dia cerita kepada anak saudara dia bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari sisinya pada satu malam. Mana Nabi kita duduk rumah Aisyah, Tiba-tiba tengah malam Nabi keluar daripada rumah. Ha. Aisyah berkata, "Maka aku cemburu kepadanya." Hei. Nak gimana tu? Isteri kan, isteri Nabi ramai. Dia takut pergi keluar rumah dia, pergi rumah orang sebelah tu. Nah, Maka baginda datang dan melihat apa yang aku berbuat daripada perbuatan isteri yang cemburu kepada suaminya. Ha. Jadi dia mari. Nabi pun mari. Mai laki ya Aisyah, Kenapa tu? Nampak jebek. Nah. Kalau kelate agak ceteng, nampak masa tak happy tu kenapa? Pakul tu Nabi bertanya dia, "Aghirti? Mujmurukah? ke?" Ha, ah, sentak Nabi tanya dia. Allahuakbar. Maka baginda datang apa, melihat apa yang aku buat daripada perbuatan isteri yang cemburu pada suaminya dan Nabi tanya, kenapa ni? Awak cemburu ke? Aisyah pun mengaku. Fakultu wa mali la misli ala mislik. Haa. Kata Aisyah, tidaklah patut bagi seorang yang seperti saya ni, isteri yang tercinta tidak cemburu kepada suami yang begitu hebat cemburu dia. Nah, mestilah cemburu. Suami kan Nabi, orang yang paling hebat sekali Sayyidul Anbiya wal Mursalin kenapa tak cemburu? Hai, suami kita tu email pun bini cemburu dah. Nah. Maka Nabi kata apa? Dengar ni. Faqala ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'aki syaitanuki. Ah, ni tajuk dia. Aqad ja'aki syaitanuki. Nabi tanya. Adakah telah datang kepada awak syaitan-syaitanmu? Syaitanmu hari ni kali ni kata syaitan ni. Syaitan hari ni nampak nak jebek molek ni. Hmm. Qalat Aisyah Qalat ya Rasulullah awa mai syaitan? Aisyah terkejut. Dengan keadaan heran dia tanya wahai Rasulullah adakah bagi saya syaitan? Ada syaitan dekat saya? Oh, qala na'am. Nabi SAW Allah kata, ya ada syaitan Katalah syaitan Qadim tadi Wa ma'akul li'insanin Setiap manusia Eh Setiap orang ada ada syaitan Qadim na'am Wa ma'akai Rasulullah Rasulullah dia ada juga Qadim Ada juga syaitan Qadim na'am Ada juga Walakin Rabbi a'anani alaihi hatta aslama Ha, nah, tapi Allah Ta'ala bantu aku sehingga dia menyerah diri dia tak berani kacau aku ataupun sehingga dia Islam di dua riwayat dua dua terjemahlah kan sama dia Islam ataupun dia tak kacau sehingga nabi kita selamat daripada godaan kacauan syaitan ha, pilih hadal hadis rawah muslim riwayat muslim mana hadis sahih alhamdulillah para pelajar sekalian maknanya syaitan ni dia ada dengan kita bila ada dengan kita kita kena jadikan dia sebagai musuh jangan ada ikut dia. Ingatlah bahawa hubungan syaitan laknatullah alaihi dengan anak cucu Adam alaihi salam itu adalah hubungan yang tak dapat dipisahkan lagi. Mana kita kata nak lari dari syaitan tak boleh. Dia ada sini. Nak lari ke mana? Iaitu hubungan perseteruan dan permusuhan Sejak mula penurunan benih dalam rahim ibu Sampai kepada mati nah, Karena itulah ayah-ayah Jangan lupa Bila nak bersama dengan isteri Baca doa dulu Doa apa? Doa perhubungan suami isteri Baca dulu Ini pakar Pakar kumpayaku lalu jangan Kena ada baca doa Kalau tidak anak dia jadi nakal Nyokaca di syaitan hmm. Allahu Akbar Daripada nak turun benih lagi Syaitan maridah Siapa dia melakukan hubungan dengan isteri dia tak baca doa, saya tak itu pas sekali. Dengarlah penetapan Allah pada syaitan dan pengikut-pengikutnya dengan firman-Nya. Allah kata apa? Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudillu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Maksudnya ketahuilah bahawa hukuman yang telah ditetapkan pada setiap syaitan itu Bahawa sesiapa yang berkawan atau berketuakan syaitan Maka sungguhnya ia akan menyesakkan dan memimpin kepada azab neraka jahannam wal'iyazubillah nah, Syaitan akan kacau kita bawa ke neraka Tak gila dia <coughs> Hijau syaitan nak pergi neraka <coughs> Baiklah dari beberapa ayat Al-Quran dan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu yang telah kita belajar tadi dapatlah disimpulkan sebagai berikut. ah, saya marah pun. kita simpulkan daripada ayat-ayat Quran tadi ada beberapa ada enam perkara. Mai. Mai kita buat simpulan. Yang pertama. Setiap orang anak Adam ditentukan padanya syaitan al-waswasil khannas. Ada pewaswas yang sentiasa pergi mari dengan kita. Dari jenis jin dan manusia. Manusia pun ada juga. Kita nak pergi solat, dia mari ajak pergi lain. Kita nak pergi tempat baik, nak pergi ke tempat kuliah, dia ajak pergi pasar pagi contohlah. Pergi pesta mana-mana, ada. Tu syaitan manusia. Yang kerjanya ialah mewaswaskan, memfitnahkan dan memalingkan manusia dari jalan dan agama Allah. Demikianlah sunnatullah. Apa dia sunnatullah? Ketetapan Allah Taala buat di segi kejadian manusia. Mana manusia ni ada syaitan yang kacau dia. Tak ada syaitan kacau, mungkin dia sendiri Perlu jadi syaitan. Nauzubillah. Dua Allah menentukan syaitan pada setiap manusia itu terutamanya orang-orang yang menolak hidayah Quran. Tadi dalam Quran kata wa may ya'shu an rahman dalam ayat tadi nuqayyid lahu syaitan. Siapa dia lari daripada Quran tak mau ikut syaitan. Allah Taala mari atas syaitan dia dikuasai. Jadi boh dia. Bukalah untuk dijadikan kawan apalagi ketua. Bahkan supaya dijadikannya lawan dan musuh mereka yang yang bahaya di dunia ini. Anak syaitan ini jangan jadi kawan, jangan jadi ketua. Jadikan dia sebagai lawan. Lawan tetap nah, lawan kata orang. Yang ketiga, kerja-kerja iblis dan syaitan adalah secara tersusun di bawah pimpinan iblis laknatullah. Maknanya syaitan ni dia kerja berstrategi ada sistematik dia punya perjalanan. Ha dia kumpul antara orang di sini, orang di sini, orang di sini. Akhir apa, apa hari bagi laporan, report, membuat gapo, membuat gapo. Ha syaitan, syaitan. Hai main dia. Ia mentadbirkan rancangan jahatnya di atas air laut. Manakala tempat syaitan Menguruh rancangan perseteruannya terhadap manusia ialah dari dalam dalam dada manusia jalan lariannya ialah pada semua jalan larian saluran darah dalam tubuh manusia ha, itu mainnya dia amatlah strateginya tempat dan jalan pengurusan syaitan dalam memusuhi anak cucu Adam na'udzubillahi minal khuzlan wa minal syaitanir rajim kita minta Allah Ta'ala lindungi kita daripada syaitan yang keempat Allah menyuruh hambanya supaya sering meminta berlindung dengan Allah sendiri yang selaku pencipta syaitan dan penguasa katanya. Jadi Tuhan, Tuhan buat syaitan, Allah minta kita minta berlindung Ya Allah auzubillahi sambung. minasyaitonirrajim. Ah, ha, jangan jadi syaitanlah. Orang duk mengajari dek comek kawan. Jadi kita minta pelindung Allah Ta'ala dari tipu daya, tipuan syaitan Kerana yang lain dari Allah Sama ada manusia yang berdarjat tinggi Seperti Rasul-Rasul dan Nabi-Nabi Ataupun Malaikat Mereka tidak mampu untuk menghalang tipuan syaitan Terhadap manusia sama sekali Yang menghalangnya siapa? Allah Lima Kenyataan tersebut Membuatkan kita tidak rasa hairan apabila kita dapat dapat dapati perangai-perangai jahat yang sering menguasai hidup kita dan sering berlaku uh, pada diri kita dan manusia sekaliannya sebab syaitan duduk duduk pusing dalam darah attack ke hati kita tu dia tak khurtum dia belalai dia tadi sedangkan perangai-perangai itu tidak pernah dipelajari dari mana-mana kita eh hey, budak-budak hak Ustaz dia duk ajar akhlak baik, akhlak mulia. Tak ada ustaz ngajar suruh balah. Ada ke tak ada? Tiba-tiba berlaku juga perbalahan, berlaku juga buli-buli, berlaku juga gelar menggelar. Siapa aja? Setan. Ha, nah, apa tu lah ada orang tanya, ngaji pondok ni nakal budak ni. Tu hak hak pondok tak ajar tu. Siapa ajar tu? Dia je mana syaitan? Je pun kubai busuk. Tak ada mai kubai busuk tu. Ya? Nak pergi masuk ke bab usuk terbaca dulu. Auzubika Allahumma inni auzubika. Auzubika min bika, Allah bika, bika amma min syarri ma khalaq. Kalau tidak jumpa situ lah bagi pelik. Ha. Baiklah. Maknanya perangai-perangai buruk yang dibuat oleh orang ni tak ada dalam kitab, tak ada dalam sekolah, tak ada dalam pondok. Tidak diajar pula oleh mana-mana guru dalam hidup kita. Dalam arti kata itulah sekolah iblis dan universiti syaitan, kolej syaitan yang setiap masa bergerak menjalankan tugas mewaswaskan kita dengan segala macam tipuan waswas dan amalan jahat yang melawan Allah dan rasulnya dari sebelah dalam dada dan jalan-jalan larian darah kita sendiri di saat kita dilalaikan di saat kita lalai daripada Allah azza wajalla syaitan pun masuk dan pada umumnya manusia lebih banyak masa ia lalai daripada Allah daripada masa dia mengingati Allah Azza wa Jalla wal iazu billahi min zalik kita minta berlindung Allah Taala daripada perkara yang tersebut. Ingat baik-baiklah para jemaah sekalian. Kita hari ini Allah Taala beri pada kita masa sehari satu malam berapa jam? 24 jam. 24 jam kali dengan 60 minit jadi berapa minit? Siapa dia bijak matematik cepat. Berapa? Ngongeng-ngongeng bunyi mana nak jawab? 24 kali dengan 60. Berapa? Eh? Ah ha, 140 1440 minit. Ha, betul. Ha 1440 minit. Masa yang diberi oleh os, 24 jam, tapi kita zikir berapa kali? Gimana tak boleh sikit <tuh>, Nyulit di syaitan Syaitan hidup duduk gosok Atau pala relax bah. Relax bah, relax. Nah, Kalau orang luar kata relax bro ha, Tak sedut berzikir lah Main-main Habis tak kata apa. 24 jam 1440 Tak ada berzikir 500 kali so, Kata pula kau Subhanallah, Subhanallah Walhamdulillah Walhamdulillah Wala ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Berapa kali kata hari ni? Baru nak kata malam ni. Pasal nyulik di syaitan. Ha, tahu tak apa. Lepas ni kita lawan dia. Malam ni malam Jumaat kita berselawat banyak dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sampai seribu kali, dua ribu kali kita lawan syaitan. Boleh? Insya-Allah. Baiklah. Yang terakhir yang keenam kenyataan dan hakikat tersebut adalah amat berat dan amat mengerikan sekali bagi hidup hamba-hamba Allah yang memahami dengan jelas dan yakin akan ajaran Allah dan Rasulnya mengenai tipuan syaitan. La haula wa la quwata illa billahil alil azim. Tidak ada daya upaya kita nak lawan syaitan ini kecuali dengan pertolongan Allah. Dan memang amatlah sedikit dari kalangan hamba-hamba Allah yang memahami hakikat yang tersebut kata belakang nas'alullah al-afwa al afwa wal afiyah kita minta selamat dengan Allah Ta'ala Allah Ta'ala maafkan kita Allah Ta'ala jaga kita Allah Ta'ala selamatkan kita daripada tipu daya syaitan wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin